jawatan kuasa khas kurangkan kadar pengangguran. Kerajaan Terengganu menerusi Urus Setia Pekerjaan Negeri terus giat mewujudkan pelbagai peluang pekerjaan di negeri ini bagi mengurangkan kadar pengangguran yang berlaku terutamanya dalam tempoh 2 tahun ini ekoran pandemik COVID-19. Pengerusi Jawatan Kuasa Perdagangan, Perindustrian, Pembangunan Wilayah dan Kesejahteraan Pentadbiran Negeri, Datuk Tengku Hassan Tengku Omar berkata, jawatan kuasa khas ini ditubuhkan secara khusus bagi menangani permasalahan berkenaan. Di Terengganu kita adakan satu jawatan kuasa ahli-ahlinya lebih kurang 30 jabatan atau agensi yang bernaung di bawah Universiti Pekerjaan Negeri Terengganu, yang juga di bawahnya ada THRDC ataupun disebut Pusat Pembangunan Sumber Manusia Terengganu. Dan Pusat Pembangunan Sumber Manusia ini, THRDC, dengan kerjasama daripada PKSO telah dapat menempatkan pekerjaan pada 2019, pada tahun 2019 sebanyak 10,122 orang. Pada 2020, 3,487 orang. Dan sehingga sekarang ataupun sehingga 31 Julai telah berjaya menempatkan 4,811 orang. Itu yang terakhirnya ialah kerjasama antara THRDC dengan PKSO yang mengadakan karnival penjana kerjaya pada 3 hingga 4 April 2021 baru ini. Itulah hasilnya. Dan sekarang ini kita sedang berusaha dengan sebuah syarikat di Shah Alam, iaitu daripada Panasonic Appliances, yang memerlukan 800 orang pekerja. Dan peluang ini di offer kepada rakyat Terengganu. Dan insyaAllah mereka akan datang untuk buka booth sini untuk pengambilan dalam keadaan yang segera. Beliau berkata demikian ketika ditemui pihak media pada mesyuarat pertama penggal keempat Dewan Undangan Negeri ke-14 di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Tambah Tengku Hassan lagi, pandemik yang berlaku juga telah menyebabkan usaha-usaha kerajaan mewujudkan peluang-peluang pekerjaan mengalami sedikit kesulitan. Dalam memulihkan kembali kehidupan rakyat, katanya, kerajaan juga akan turut membantu mereka yang kehilangan pekerjaan. Kita kena gerakkan semula ekonomi kita. Pembangunan mesti terus berjalan. Pembikinan, kerja-kerja kecil, kerja-kerja maintenance, itu perlu kita gerakkan semula supaya mereka ada peluang untuk mendapatkan pekerjaan daripada sumber begitu. Dan memang sekarang ini kerajaan memberikan peruntukan pada semua DUN sebenarnya untuk melaksanakan projek-projek kecil di kampung masing-masing, di DUN masing-masing. Dan kita harapkan paling kurangnya mereka ini ada peluang untuk mendapatkan sedikit pendapatan daripada kerja-kerja yang akan mereka dapat daripada khususnya daripada pejabat-pejabat daerah.